Kami pun semua jangankan berjalan, berdiri tidak bisa. Duduk semua, masuk nenek, duduklah bakulikan. Sampai kan anak muda sebaya kamu la ilaha illallah. Waktu nenek berdualkan, nenek nangis. Nenek bilang, ya Allah, kenapa bisa begini? Bang, dia bilang, abang jangan tinggalkan bang, abang jangan tinggalkan adik bang, dia bilang, abang jangan tinggalkan adik. Akhirnya saya terlepas tangan adik itu, terlepas dia berteriak. Hari ini kan suaranya masih ada. Kira-kira baru 2 meter kereta kami berjalan, langsung kereta kami naik itu digulung dalam air. Di saat itu saya punya mak. Ya, aduh, ya Allah, saya punya ayah dulu ya. Kami sampai saat ini masih merindukan keluarga kami untuk kembali ke rumah, pulang ke rumah, seandainya mereka masih hidup. Pada 26 Disember 2004, salah seorang pelatih kami iaitu Muhammad Amal Akil baru berusia 2 tahun. Ketika itu berlaku satu tragedi yang sangat menyayat hati apabila terjadinya tsunami hingga mengorbankan ratusan ribu nyawa. Antara wilayah yang sangat terkesan dengan kejadian ini adalah di Bandar Aceh, Indonesia, apabila puluhan ribu nyawa terkorban disebabkan peristiwa yang tidak diduga ini. Sempena 20 tahun tragedi tsunami Aceh, kami menghantar Amar untuk ke Bandar Aceh untuk merasai sendiri pengalaman mereka yang pernah melalui peristiwa tersebut, sekaligus melihat sendiri bagaimana mereka bangun untuk membangunkan komuniti mereka dan seterusnya untuk hidup seperti mana yang kita lihat pada hari ini. Over to you, Amar, di Bandar Aceh. Silakan. Assalamualaikum semua, terima kasih Abang Syahril yang berada di studio dan terima kasih juga kepada Tanah Berdaulat TV. Betul apa kata Abang Syahril, ketika tragedi berlaku saya baru sahaja berusia 2 tahun. Jadi dengan ini saya sendiri akan mencari pengalaman dan meneroka sendiri apa yang terjadi di Bandar Aceh ketika itu. Episod kali ini kita akan mengenang 20 tahun tsunami di Bandar Aceh yang dibawakan bersama MZ Holding Sedian Berhad. Jom! Alhamdulillah, saya sampai di lapangan terbang antarabangsa Sultan Iskandar Muda. Perjalanan dari KLIA 2 ke Aceh mengambil masa 1 jam 30 minit. Apabila sampai, saya terus menerokai bumi Aceh ini. Di sinilah destinasi pertama saya ketika berada di bumi Aceh. Kalau nak tahu apa ada di dalam, jom ikut saya. Muzium Tsunami Aceh adalah sebuah muzium yang direka sebagai monumen simbolik dahsyatnya bencana gempa bumi dan tsunami di Aceh pada 2004 yang lalu. Apa
yang menarik di Museum Aceh Tsunami? Yang menarik di sini terutama adalah edukasi tentang kebencanaan gempa dan tsunami. Kenapa yang tertarik? Karena 2004 yang silam Aceh dilanda bencana besar, iaitu gempa dan tsunami. Jadi bangunan ini dibangun untuk mengenang kejadian tsunami pada tanggal 26 Desember 2004 yang silam. Kita nanti ada terbawa suasana di pagi Ahad. Jadi kita akan terbawa suasana seperti kita berada seolah-olah di dalam gelombang tsunami. Kita akan mereview ulang. Jadi seperti inilah masyarakat Aceh merasakan gelombang tsunami. Di dalam lorong, nanti di samping kanan kiri kita ada air dan kita itu ada sedikit merasakan percikan air. Dan kita juga nanti akan merasakan atau mendengar suara daripada gemuruh air dan orang yang sedang melantunkan zikir. Jadi maknanya apa? Meminta pertolongan daripada Allah untuk diselamatkan daripada gelombang tsunami. Dan Allah itu adalah paling tertinggi, yang maknanya apa? Hablum minallah dan hablum minannas. Jadi hubungan antara manusia dengan Allah dan hubungan antara manusia dengan manusia. Paling tertinggi itu tulisan lafaz Allah. Nak menunjukkan bahawa kebesaran Allah dengan nama Allah itu sendiri. Dan ini adalah gambar-gambar selepas terjadi tsunami. Ini khususnya di kota Banda Aceh dan di Aceh Besar. Kita mesti melihat. Di sini pun ada penampakannya baru ada 3 hari. 1 bulan selepas terjadi tsunami pun ada. Ada juga masa yang kita temui selepas daripada 1 bulan. Ada yang sampai sekitaran 5 tahun. Baru jumpa Jenazah mangsa tsunami. Tapi alhamdulillah pada saat itu jenazahnya itu dalam kondisi masih utuh. Masih elok. Masih elok, sempurna masih. Subhanallah. Kuasa Allah. Lorong ini adalah lorong kebingungan atau lorong kepentingan. Di sebelah kanan saya ada tulisan Asmaul Husna atau 99 nama Allah. Lorong ini menceritakan tentang rakyat Aceh sebelum dan selepas tsunami. Jambatan ini adalah Jambatan Perdamaian atau Jambatan Harapan Rakyat Aceh. Dan di atas saya ini ada sebanyak 54 bendera negara yang mendermakan dana untuk membangunkan kembali Aceh. Ini adalah panorama Aceh. Ini kejadiannya menggambarkan sedang kita berada di sini. Ini seolah-olah sebelum terjadinya tsunami. Jadi panorama Aceh. Kita melihat keindahan Aceh pada saat sebelum terjadi tsunami seperti ini. Jadi kita selepas ini baru masuk dalam suasana terjadinya gelombang tsunami. Ini gambarannya pada petang. Jadi pada petang tanggal 25 Desember. Jadi gambarannya seperti ini. Alamnya pun tak ada tanda-tanda esok akan terjadinya bencana atau musibah yang besar. Air laut masih tenang lah ketika itu. Sama, cuacanya pun sama seperti hari-hari kemarin. Dan selepas itu baru kita masuk ke esok harinya di pagi hari. Ini pagi hari. Nanti gambaran di pagi hari tanggal 26. Jadi tak ada pun tanda-tanda akan terjadinya musibah. Dan seperti nelayan itu pergi ke laut untuk mencari ikan macam biasa lah. Macam biasa. Tak lama kemudian pukul 8:17 pukul terjadinya tsunami. Ini adalah visual terjadinya tsunami. Jadi gambaran tsunami. Ini gambarannya di sebuah pantai yang terletak di Lampu Uk. Jadi pantai Lampu Uk di Lok Nga sana. Seperti itu. Dan ini
masyarakat pun bisa melihat, bisa tengok akan terjadinya proses terjadinya tsunami. Masa ni belum jadi lagi lah kan? Belum. Belum Dan jadi ini lagi. baru selepas terjadinya gempa. Okay. Jadi air laut itu masih dalam kondisi tenang. Tenang. Selepas itu terjadi fenomena alam. Apakah itu? Air laut surut. Air laut surut. Surut, ikan itu ke daratan. Oh, ikan pergi ke darat. Selepas itu baru terjadinya tsunami. Bang, pegangan di sini. Minta ampun deh kalau minta ampun deh kalau Umi. Minta ampun deh kalau Umi. Allah Tuhan. Minta ampun deh kalau Umi. Tadi kita di dalam gelombang tsunami, ini selepas terjadi tsunami, jadi meninggalkan puing-puing sampah-sampah yang tersesat oleh gelombang tsunami. Jadi banyak bangunan-bangunan atau rumah-rumah itu hancur pada saat terjadinya tsunami. Banyak juga info-info yang saya dapat di Muzium Tsunami ini. Selepas ini, saya akan ke tanah perkuburan Kampung Siron di mana tempat mangsa-mangsa tsunami dikebumikan. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah perkuburan Pasar Siron, di mana tempat mangsa tsunami dikebumikan. Saya sempat bertanyakan kepada Abang Zul tentang perkuburan Pasar Siron ketika berlakunya tsunami. Assalamualaikum abang. Waalaikumsalam warahmatullahi. Boleh abang kenalkan diri abang dan pekerjaan abang di sini? Okey, nama saya Zulfikar. Saya sebagai travel agent dari Zulfa Travel yang menerima tamu-tamu ataupun pelancong daripada Malaysia dan juga negara-negara yang lain. Boleh abang ceritakan sedikit bagaimana tanah perkuburan ini wujud di Kampung Siron ini dan berapakah jumlah mangsa yang dikorbankan di sini? Di sini itu di kampung yang kita berada sekarang ini adalah Kampung Siron. Di sini lebih kurang mangsa tsunami ada 46,718 orang. Jadi dengan keluasan daripada perkuburan mangsa tsunami ini lebih kurang ada 2 hektar. Jadi semua mangsa-mangsa tsunami pada ketika itu yang sangat ramai. Jadi dengan kesimpulan ataupun dengan kesepakatan yang diambil untuk dibukakan tempat di sini dan ditanam semua mangsa tsunami yang ada daripada bandar sana dengan membuka tempat ini dengan eskavator ataupun dengan backhoe dan juga dibawa semua mangsa tsunami daripada bandar dan dikuburkan di sini. Jadi mereka ini dikuburkan di sini bukan dalam satu liang lahat sendiri, tapi satu liang lahat ramai-ramai. Ada berapa tingkat itu dikuburkan. Dan kita pun tak boleh nak agak di sini adakah semua Muslim. Di sini semua bercampur lah. Bercampur dari segi agama dan bangsa. Betul, semua bercampur di sini. Dan macam mana kita boleh kira 46,718 mangsa tsunami itu? Jadi seandainya para relawan-relawan apabila dia jumpa tangan saja, jumpa kaki saja, itu dia tak kira satu jasad dan tak dikira dalam hitungan satu mangsa lah. Tapi apabila dijumpai satu kepala, maka itu terhitung dari satu jasad. So 46,000 tu makna 46,000 anggota. Kepala lah. Kepala. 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 Jadi satu tu satu kepala. Contoh ada jumpa kaki, 2 dah jumpa kaki, badan tak jumpa lagi ataupun jumpa badan, tak kira satu. Kira satu. Walaupun kita letak dalam plastik yang sama tapi tak kira satu.
kenapa tak diletakkan batu nisan tu? Sebab dia mangsa tsunami ini berlapis kan. Dia berlapis-lapis sebab bukan satu pemilikan. Terima kasih Abang Zul. Baik. Di atas sedikit perkongsian Abang Zul ke atas tanah perkuburan di Kampung Siron ini. Semoga mangsa-mangsa tsunami pada tahun 20 tahun yang lalu akan ditempatkan di kalangan orang yang beriman. Sekarang saya menuju ke rumah anak-anak yatim bagi menyampaikan sumbangan daripada pihak MZ Holdings Sdn Bhd. Syarikat MZ Holdings Sdn Bhd bukan sahaja aktif dalam kerja amal di Malaysia, malah di luar negara juga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum. Sekarang saya berada di Mabdaul Ulum akan menyerahkan sedikit sumbangan daripada syarikat MZ. Alhamdulillah. Sini ada sedikit sumbangan Ustaz, semoga dapat membantu sekolah di sini. Alhamdulillah wa syukurillah, semoga sumbangan ini bermanfaat untuk pondok kami serta anak-anak kami yang kami didik di sini. Terima kasih Ustaz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا في هذا المعهد جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم أنزل الرحمة والبركة والسلامة والعافية والنعمة علينا وعلى جميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا يا الله أنت خير الرازقين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اقضي حوائجنا وحوائج من أحبنا وأحب إلى معهدنا يا الله يا رب العالمين. حوائج الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا ربي مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Korang semua jangan terkejut ya, kami bukan berada di Masjid Nabawi di Madinah, tapi sekarang kami berada di Masjid Raya Baitur Rahman. Wow, terubat rindu saya ketika menunaikan umrah pada 2016 yang lalu, kerana masjid ini tak tumpah langsung dengan Masjid Nabawi di Madinah. Boleh abang ceritakan sedikit macam mana gambaran ketika tsunami berlaku di Bandar Aceh, bagaimana keadaan di Masjid Raya Baitur Rahman? Saat berlakunya tsunami itu, jadi air masuk sini, masuk dalam halaman saja, masuk dalam kawasan halaman, tetapi dia punya kekuatan air tak sama dengan luar daripada pagar Masjid Raya Baitur Rahman. Yang kekuatannya itu sangat cepat. Di sini masuk air tapi dia slow, dia tak ada, dia tenang je, kan? Dan orang semua masuk dalam masjid. Dia ingat
ini air akan masuk ke dalam masjid sekali. Dia naik sampai atas tu. Atas kubah, atas bangunan. Atas bangunan-bangunan masjid ni. Okey. Kan, semua naik atas tu dan ramai juga di dalam masjid. Ada sedikit air tsunami yang masuk, tetapi di bahagian mihrab, di ruang imam, di situ saja air yang sikit saja masuk. Itu pun tak deras. Tak deras. Kan. Orang dah penuh dalam ni. Bila air surut perlahan-perlahan kan, air surut, orang ni pelik, dia tak turun. Macam mana nak turun? Macam mana nak turun pula? Apa yang jadi ada hikmahnya. Itulah salah satu banyak hikmah. Sangat hikmah yang berlaku selepas berlakunya tsunami di Aceh. Inilah suasana di dalam Masjid Baitur Rahmat. Rekaannya sama seperti Masjid Nabawi. Apa ni, Ma? Kan sekarang kita ada dekat Aceh kan, bang? Aceh kan terkenal dengan kopi. Betul. So saya sendiri bawa daripada Malaysia kopi ala Kazim. Abang sendiri kena cuba. Oh, bagus lah kopi ni. Sangat bagus, bang. Dia boleh menjaga jantung abang, mengawal peredaran darah dan juga mengurangkan kolesterol. Dia juga mengandungi vitamin A dan D. Sebab apa? Sebab dia dibuat daripada susu kambing dan mengandungi ekstrak peria katak. Oh, saya ada kolesterol, Ma. Sesuai untuk abang sebenarnya. Ya, Bismillah, Bismillah. Macam mana, syahdu tak? Memang syahdu lah ni kopi ni. Syahdu kan? Macam mana saya nak order ni? Kan saya dekat Aceh ni, Ma. Abang jangan risau. Abang ada dekat mana sekalipun. Nanti saya sendiri akan hantar link online. Abang tekan je dekat situ. Abang boleh beli secara online. Tapi sekarang jangan risau. Saya bagi satu kotak ni. Abang cuba. Memang abang tak akan menyesal. Free dah ni? Free, bang. Oh, terbaiklah kopi Ala Kazim. Saya memang kena simpan kopi ni. Jom kita minum. Bismillahirrahmanirrahim. So sekarang saya berada di PLTD Apung. Kalau nak tahu apa yang ada di PLTD Apung, jom ikut saya. Assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Boleh Kak kenalkan nama Kak? Nama saya Herlina, dipanggil biasa hari-hari Lina. Boleh Kak ceritakan sikit pekerjaan Kak? Ya, saya saat ini bekerja sebagai guide atau educator di Museum PLTD Apung tempat kita berada sekarang. So sekarang ni saya nak tahu apa yang terjadi dengan kapal ni. Macam mana dia boleh ada dekat sini dan maybe Akak boleh ceritakan sedikit mengenai kapal PLTD ni sendiri. PLTD Apung ini. Baik, nah ini sebetulnya kapal PLTD Apung ini dahulu ialah kapal milik TNB. Jadi kapal ini dia saja didatangkan ke Banda Aceh ni tahun 2003 untuk membantu bekalan elektrik yang ada di Banda Aceh. Kekurangan bekalan elektrik, so dia additional. Jadi baru setahun dia datang kemari tahun 2003, kemudian masa berlakunya tsunami, kapal inilah yang ikut terseret hanyut oleh dahsyatnya ombak tsunami pada masa itu dari pantai Ulele sampai ke kampung sini dan dia terduduk dengan sangat elok macam yang kita tengok hari ini. Di sini kita boleh tengok ada beberapa sisa-sisa daripada perkampungan. Di antaranya rumah-rumah penduduk ini. Oh, ini yang kekal. Betul. Ini rumah penduduk yang kekal yang sudah direnovate. Kemudian ini jalan di tengah ini ialah jalan asal daripada kampung Pungai Belangcut ini. Dan kalau kita tengok letak daripada kapal PLTD Apung ini duduk kat sini, dia bukan hanya duduk di tengah-tengah kampung, tapi dia duduk di tengah-tengah jalan daripada kampung ini kan. Dia halang jalan. Menghalang jalan. Betul. Jadi kampung ini sebetulnya kampung penghujung daripada air tsunami. Dan kemudian di sini untuk mengenang mangsa-mangsa tsunami, di sini dibinalah monumen ini.
Ni membentuk macam ombak kan? Betul. Nah, jadi paras inilah ombak tsunami masa tu. Masa sampai ke sini. Betul sekali. Dan kemudian jam ini, ini jam ini masa berlaku gegaran. Oh, pukul 8. Lebih kurang pukul 8 kurang 5 minit, dan tsunami itu berlaku dalam 15 minit selepas gegaran. Ini ialah di antara rumah penduduk kampung sini yang tersisa selepas tsunami. Rumah, kalau di sini sebut rumah puing. Rumah puing apa maksud? Puing itu maknanya sisa-sisa daripada bangunan yang hancur, sisa-sisa daripada rumah yang hancur sebut puing. Sini ini masih ada, dan ini boleh digunakan lagi sampai sekarang untuk kita naik ke atas tangga ni, tangga asap. So, dia boleh sambung untuk kita pergi ke kapal. Betul sekali. Betul. Ini pintu utama daripada kapal ni. Ya. Jadi, pertama-tama kita sudah berada ni di dalam, di sini sebut lambung kapal, perut kapal. Atau perut kapal, tempat bilik utama daripada kapal ni. Jadi di bilik inilah dulu tempat menyimpan generator, disimpannya generator kapal. Memang sebahagian besar bilik ni memang hampir penuh dengan generator besar tu kan. Nah, ini baru renovate tahun 2015, memang betul-betul kosong, tak ada apa, atas pun, bahagian atas pun tak ada. Nah, ini kita tengok ada di sini, di dalam kapalnya ada beberapa video yang informatif dan edukatif. Di antaranya ini video tentang beberapa asbab daripada tsunami. Debu yang melekat di Al-Quran itu ialah debu daripada lumpur tsunami 20 tahun yang lepas, masih kekal kat situ, dan kadar ruah Al-Qurannya masih boleh kita baca dengan elok kan. Dia bahkan hampir tak koyak. Di bahagian atas pula, anda boleh melihat sekitaran yang ada di PLTD Apung. Selepas ini, saya akan ke Kampung Gurah, di mana salah satu kubah yang dibawa hanyut ketika tsunami yang berada di kampung itu. Inilah Kubah Gurah. Kalau nak tahu cerita mengenai Kubah Gurah, jom. Assalamualaikum Kak. Waalaikumsalam. Boleh Kak kenalkan diri ya Kak? Boleh. Nama Akak Sri. Akak guide kubah masjid yang di Kunyi ini, namanya Kubah Masjid Kampung Gurah. Okay. Kak Sri bekerja atau menjaga anak? Kak Sri penjagaan, tetapi Kak Sri bukan kerja dengan kerajaan, sukarelawan. Okey. Boleh Kak uraikan sedikit tentang Kubah Gurah ini? Boleh. Kubah Gurah kami ini kubah masjid yang dibawa waktu kejadian tsunami itu. Okey. Masjidnya itu berada di belakang gunung itu, dengan jaraknya dari sini 2,5 kilometer. 2,5 kilometer. Nah, saat kejadian tsunami itu, kubah ini kan dibawa oleh air tadi. Kubah ini dia datang dengan tapak lantai dia sekaligus. Tapak lantai itu berada di sepinggang ke bawah kita. Okey. Sepinggang kaki kita itu ke bawah. Itu dia punya tapak lantai 4 segi yang ikut terbawa sekaligus. Bundaran tengah ini yang hitam itu kan ada, adik tampak kan? Nampak. Itu dia bawaan dia, bukan kita buatkan. Oh, memang dia datang sekali. Iya, dengan ini sekali. kubah. Okay. Jadi kubah ini datang dari tapak lantai tadi, tapak lantainya berada dekat bawah, sudah tertanam. Sudah tertanam dekat bawah. Dekat bawah ini datang dengan tapak lantai tadi. Bundaran tengah, tiang. Ini tiangnya sebanyak 24 tiang, tak ada yang dibuat sedikit pun. Okey. Hanya catnya saja yang ada diganti-gantikan masa berlakunya tsunami itu. Kubah ini dari balik bukit itu yang tinggi itu, dia bukan melintasi bukit, tetapi dia masuk melalui tepi bukit, mengikut arus air yang datang. Mengikut arus air. Sampai ke hujung bukit itu dulu, lepas itu patah balik, terakhir jatuh di sini. Saat itu katanya pun di atas bundaran tengah inilah ada manusia yang selamat.
Ada manusia. Ada orang yang selamat di atas sini. Ramai ke? Tetapi Kak Sri tidak melihat langsung saat itu. Tetapi Kak Sri mendengar ada yang selamat di sini sebanyak 7 orang. 7 orang. Ya. Seperti itu. Nah, kubah ini masa di bawah tsunami itu tadi pun terapung dengan ketinggian air itu setinggi pohon kelapa itu ada pokok Pohon kelapa itu? Ya. Wow, 30 tinggi. meter itu airnya. 30 meter. Dengan posisinya pun saat itu dia tidak terbalik, tidak terguling, tidak tenggelam, tetapi dengan cantiknya seperti ini yang dilihat. Sama juga. Di hadapan kita ini ada satu surau atau musala ya kami panggil. Ini sepetak tanah kedudukan dia itu tanah daripada orang Malaysia yang mewakafkan, yang berasal dari Kedah Malaysia. Nah, tahun 2016 beliau itu datang berjumpa dengan Kak Sri, lalu berkeinginan untuk membeli sepetak tanah di sini. Nah, Kak Sri haturkan, Kak Sri jumpakan dengan orang yang punya tanah, beliau membelinya lalu mewakafkannya. Destinasi seterusnya saya akan ke Masjid Rahmatullah. Jadi apa yang ada di sana sama-sama kita nantikan. Alhamdulillah, saya baru sahaja menunaikan solat fardu Zuhur di Masjid Rahmatullah Lampuk. Di belakang saya ini adalah antara masjid yang terkena kesan tsunami pada tahun 2004 yang lalu. Masjid ini masih mengekalkan struktur lama dan boleh dikatakan 90% terselamat daripada ombak tsunami. Sedangkan di sekelilingnya musnah teruk akibat tsunami 2004. Masjid ini masih lagi menyimpan tiang-tiang lama yang rosak akibat tsunami untuk tatapan masyarakat setempat ataupun untuk pengunjung luar. Selepas saya melawat Masjid Rahmatullah, saya sempat berhenti dan melihat jalan baru dan jalan lama di Lok Ngah yang musnah di badai ombak tsunami. Terlihat jalan-jalan yang rosak, jambatan yang musnah akibat di badai ombak tsunami yang lalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam bang. Abang kan ada satu benda nak tanya dengan Amar ni sebenarnya. Apa bang? Tanya je. Apa rahsia Amar? Kita dah 4 hari di sini. Betul. Mesti Amar ada amalan sesuatu lah. Kenapa Amar ni boleh bertenaga dan 4 hari kita berjalan di sini? Apa rahsia Amar? Dapat abang duduk dulu, nanti saya sendiri bagi tahu abang apa rahsia saya. Kalau abang nak tahu, inilah rahsia saya, olive tea. Oh, olive tea Olive tea ni apa manfaat kita minum olive tea ni? Okey, olive tea ni dia mengandungi buah zaitun dan buah tin. Dia boleh mengurangkan kolesterol dan tekanan darah tinggi. Dia juga mengandungi DHA untuk perkembangan saraf otak. Dan yang paling penting dia adalah sunnah. Oh ya, makna kalau kita konsumsi ni, makna kita jadi bertenaga lah. Betul bang. Oh, macam mana nak buat pancur dia, nak buat dia? Okey, nak buat dia senang je. Abang buka je olive tea ni. Okey. Lepas abang nak buka olive tea ni, dia sendiri dah bagi sudu kat situ. Oh, okey. Dia dah bagi scoop dekat situ and shake. Abang ambil je 2 sudu olive tea ni. Okey. Dan abang masukkan dekat dalam shake. 2 je? 2 je. 2 pun dah cukup. Bila abang dah masukkan dalam shake ni, abang masukkan sedikit air. Abang dah masukkan sedikit air. Oh, sikit je. Sikit je. Lepas tu, abang tutup.
Ni kan nama dia shake. Okey. Abang shake lah. Goncang dia. Masya-Allah. Dah abang dah goncang. Cuba abang rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Terbaik. Dua sudu boleh bertenaga sepanjang hari Betul. Terbaiklah Olivtin ni. Abang kan kerja keras. So ini betul-betul sangat membantu kerjaan abang. Tapi macam mana saya nak beli ni, Abang? Okey, kalau nak beli abang jangan risau. Nanti saya sendiri akan hantar link abang online je dekat situ. Senang je Sekarang kan boleh beli online. Abang beli je online dekat situ. Tapi sekarang tak apa. Saya bagi satu ni dekat abang. Abang boleh cuba sendiri. Ini free lah? Free, bang. Masya Allah. Olivtin ya? Ya, betul. InsyaAllah saya akan sentiasa minum ni lah. Supaya saya bertenaga macam Amal lah. InsyaAllah. Okey, terima kasih Amal. Sama-sama, bang. Okey. Hari ketiga kami menuju ke Masjid Baitur Rahim. Masjid ini antara masjid yang paling dekat dengan pantai ketika tsunami yang lalu. Jom kita selami kisah masjid ini. Saya perkenalkan diri, nama saya Adi. Masa tsunami umur saya 33 tahun. Alhamdulillah pasca tsunami sudah memasuki 20 tahun, usia pun bertambah jadi 53 tahun. Saya punya saudara 6 dalam satu keluarga. Di saat itu saya punya mak. Ya. Aduh. Ya Allah. Saya punya ayah dulu ya. Selamat datang di Masjid Jamik Baitur Rahim Lele, Kemukiman Meraksa dan Tengku Ciklan Jabat yang sering disebut Masjid Zero Point Tsunami karena titik air yang paling tinggi dan titik air yang paling dekat dengan Masjid Baitur Rahim. Saya lanjutkan cerita karena kalau kita ingat kan sangat pedih. Sudah 20 tahun sudah kita tahu masjid ini dekat dengan laut sekitar 300 meter sebelum tsunami, sekarang jadi 150 meter. Dengan jumlah penduduk sebelum tsunami lebih kurang 6.000 jiwa. Selepas tsunami Allah tinggalkan cuma 451 orang. Jadi saya buktikan sekarang ada menara ni yang tinggi 30 meter yang dibantu oleh Sultan Hasanah Bolkiah dari Kerajaan Brunei. Jadi di saat itu itulah batas air tsunami. Walaupun air tsunami setinggi 30 meter, tak masuk air tsunami ke dalam perigi ini. Dan rumah Tok Imam di balik batang tu. Rumah Tok Imam. Rumah Tok Imam. Masih seperti sekarang. Masih sama. Waktu tsunami pun kayak gitu. Ini kita bisa lihat nih. Lantai dia. Ini semua masih Ini semula. masih kekal lah. Kekal. Ini kita buktikan salah satu salah satu ni dibuat dengan putih telur. Putih telur. Ini pasir. Tak ada semen ni. Udah orang buktikan di saat itu. Ini satu. Disebabkan putih telur tu lah struktur bangunan ini kuat. Dari sini, ini tahun 1923. Ini lantai ini kita bangun di tahun 1982. Ini yang baru. Ini 82. Lantainya tak kita ubah. Keramiknya masih semula. Kita berdiri di sini kita bisa memandang setinggi inilah air. Setinggi ini air. Ini berarti tenggelam. Ini kan ada bunga. Bunga kuning tu. Tinggi itulah air.
sekarang kita menuju ke Tafiz Dayah Mini Aceh untuk memberikan sumbangan. Assalamualaikum. Sekarang saya berada di Tafiz Dayah Mini Aceh mewakili Fly High Education Center. Semoga dengan sumbangan ini dapat meringankan beban untuk terima kasih. Jazakallah khair, jazakallah khair, jazakallah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ربنا واجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما. اللهم انا نسالك السلامه والصحه والعافيه والبركه علينا وعليهم اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ببركه مجلسنا هذا ان تحصل مقاصدنا وان تيسر امورنا وان تبلغ كل حاجاتنا. اللهم يا قاضي الحاجات، اللهم يا قاضي الحاجات، اللهم يا قاضي الحاجات اقضي حاجاتنا وحاجتهم برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين. Kami dari Dayah Mini Aceh mengucapkan terima kasih kepada Fly High Education Center. Selepas memberi sumbangan, kami terus menuju ke Lampulo untuk melihat kapal di atas rumah. Perkenalkan, nama nenek Gundia. Orang panggil saya Wak Kolak. Alhamdulillah salah satu terselamat di kapal. Kapal menyelamatkan 59 orang, termasuk nenek, termasuk tuan punya rumah dan jiran-jiran kami. Jadi nenek ini bagaimana bisa naik kapal, bagaimana Allah hantar kapal. Ini dah kisah saya, ini kisah nyata nih. Pertama kayak bunyi angin berderu dah gitu. Abang bilang, anak ini panggil saya, Wak Kolak gempa. Wak bilang, ya Allah hari ini gempanya kau lain tanah berbayang. Kami pun semua jangan berjalan, berdiri tidak bisa. Duduk semua, termasuk nenek, duduk lambat kulikan. Sampai kan anak muda sebaya kamu la ilaha illallah. Waktu nenek berdualkan, nenek nangis. Nenek bilang, ya Allah, kenapa bisa begini? Jadi nenek baca Fatihah. Asal saya baca, ya karena budu, ya karena saya minta kepadamu ku menyembah ya Allah. Kepadamu saya minta tolong berhentikan gempa. Nenek tepuk-tepuk tanah, tak berhenti gempa. Air laut naik. Kita nak coba kali bukan lari, nak tengok dulu mana airnya. Nenek juga, nenek bangun, nenek cari. Baru tengok mana, baru nampak di depan mata, terkejut. Waktu nampak besar kali kan, Masya Allah, mati saya hari ini. Kenapa airnya 2 gelombang? Di depan mata air begitu besar, bunyinya berduru kayak pesawat terbasa asap hitam. Dalam hati nenek, entah apa lari, pasti mati hari ini. Makin lama makin terus ke tempat saya. Itu saya pasrah nenek. Kat tangan sampai sekarang masih teringat itu. Ya Allah ya Tuhanku, saya tak sanggup lari. Berenang pun saya tak bisa ya Allah. Kalau memang hari ini saya ajal, saya minta dalam kalimah la ilaha illallah. Setelah kami sudah pasrah, sudah minta maaf. Kami pikir sudah ajal, lupanya Allah berkehendak, Allah bawa kapal. Kami pikir datang jemput kami. Sampai ke atas kapal, kapalnya goyang-goyang, orang tak ada. Yang herannya, Wak, lari dari jeti ke tingkat 2, tingkat 2 kapal tak lama, kampung sudah habis. Tak ada rumah lagi. Saya lihat ada apa tu, dah laut semua. Jam 5 petang, air surut. 9 jam kami di atas kapal. Waktu air surut ditolak ke laut semua, tinggallah kampung kami, pandang jarak pandang Tukukur. Di atas sampah, di atas sekar kayu, di atas beton, di atas jalan. Itulah jadi pembelajaran bagi nenek.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Alhamdulillah, saya berkesempatan menunaikan solat Jumaat di Masjid Raya Baitur Rahman dan berakhirlah sudah pengembaraan saya di Aceh bersama MZ Holding Sdn Bhd. Semoga kita mendapat pengajaran dan iktibar yang berlaku pada tsunami tahun 2004 yang lalu. Segala kebaikan datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan segala khilafan datangnya daripada diri saya sendiri. Assalamualaikum.